Pakai kenderaan mewah, tapi kedekut nak bayar tol. Itulah yang berlaku di dalam video ini, apabila sebuah kereta BMW dirakam mengekori rapat pemilik dashcam, semata-mata untuk mengelak daripada membayar tol. Tindakan pemandu tersebut menimbulkan tanda tanya, kalau duit tol pun dah tak mampu bayar, macam manalah agaknya dia mampu memiliki kereta mewah? Adakah kereta tersebut hanya dipinjam, ataupun kereta curi?